Ya, ini satu orang yang berani menentang penjajah. Kita tak orang Melayu tak menentang penjajah. Sampai sekarang ni pun kita masih mengalu-alukan dan pandang tinggi kepada British di zaman mereka menjajah kita. Itu sikap orang Melayu. Di India, mereka menentang penjajah, mereka lawan penjajah. Di Indonesia, mereka menentang Belanda sampai dapat kemerdekaan. Tapi di Malaysia, bila penjajah gagal mempertahankan Malaysia, kita tak komplain. Bila dia balik, kita sambut dia. Hanya bila dia nak buat Malay Union, barulah kita sedar bahawa niat dia ialah nak rampas negara kita. Sampai sekarang ini, cerita pasal British. Masa zaman British cukup baik. Tapi sebenarnya, zaman British banyak sekatan-sekatan dibuat untuk menguntungkan British. Umpamanya di Malaysia dulu, British tak bagi lesen bank. Dia guna bank dia. Dia guna Chartered Bank, HSBC, Mercantile Bank. Itu bank British. Dia berniaga di Malaysia. Bank tempatan tak boleh ada. Tak bagi lesen. Lepas kita merdeka, baru bagi lesen. Dulu kalau British minta tanah nak buat ladang, dia nak kena tebang hutan-hutan kita. Masa zaman British, dia bagi sampai 25,000 ekar tanah dengan harga RM5 satu ekar. Tapi orang tempatan tak boleh. Orang Melayu pun tak boleh, orang Cina pun tak boleh. Itu zaman British. Cuma zaman kita merdeka saja yang kita bebas. Kita bebas, kita bagi lesen bank kepada orang Cina, orang Melayu, semua ada. Estate British dulu pun dapat kepada kita balik. Dan banyak lagi lah. Dulu big business cuma British company saja. Local company tak boleh. Dia tak benar. Bukan dia kata policy dah. Dia kata tak benar saja. Ada kebaikannya, ada keburukannya. Bila kita runding, kita tak rosakkan negara kita. Kalau kita berperang, kita rosakkan negara kita. Dan bila kita berperang pula, bila menang perang, orang yang menang perang ni anggap dialah berhak untuk jadi kerajaan. Tapi orang tentera ni, dia boleh jadi tentera. Tak tentu dia boleh jadi administrator. Pentadbiran lain daripada tentera. Jadi ada kebaikan, ada keburukan.